Esa, insan beriman juga bertakwa, jadi pedoman hidup manusia. Selamat datang ke hafazanonline.com, Smart IQ Quranic Center, pengendali hafazan online yang sangat dipercayai dengan kaedah hafazan yang berkesan untuk menghafaz Al-Quran. Adakah anda menghadapi masalah kesibukan dan tidak konsisten untuk menguruskan masa? Namun, sekarang ia bukan lagi halangan dan alasan untuk tidak menghafaz Al-Quran. Faktor geografi tidak memisahkan kita. Adakah anda sedar menghafaz Al-Quran boleh dilakukan secara online di mana sahaja anda berada? Hafazan online kami bangunkan khas untuk anda. Hafazanonline.com adalah pembelajaran one-on-one hafazan coaching atau juga dalam bentuk hafazan berkelompok. Penjadualan masa yang fleksibel memudahkan kepada anda dan anak-anak anda untuk skedul masa. Hanya berbincang dengan guru kami. Hafazanonline.com sangat bersesuaian dengan semua peringkat, bermula daripada anak-anak berumur 6 tahun hinggalah dewasa. Matlamat kami adalah untuk membangunkan keluarga yang mempunyai anak-anak menghafaz Al-Quran. Tidak kira di mana sahaja anda berada di seluruh negara atau anda berada di luar negara, anda boleh menghafaz Al-Quran bersama kami di hafazanonline.com. Kami sentiasa membantu anda dengan menyediakan online support untuk melahirkan keluarga hufaz dengan aplikasi Telegram channel, WhatsApp group dan Facebook group. Cara untuk menyertai program hafazan online ini sangatlah mudah. Anda hanya perlu melayari laman web kami di hafazanonline.com dan klik pada button kelas percubaan percuma untuk merasai suasana hafazan Al-Quran secara online. Selepas tamat kelas hafazan percuma, anda boleh memilih untuk meneruskan hafazan online. Tim kami akan sentiasa membantu anda untuk memilih pakej hafazan yang bersesuaian. Tim hafazan online akan membantu anda menyusun jadual yang sesuai dengan anda bersama dengan tenaga pengajar kami. Hafazanonline.com, peneraju hafazan online nombor 1 di Malaysia. Kami sangat excited untuk bertemu dengan anda. Layari www.hafazanonline.com. Ya Allah, lindungi hamba yang mengharapkan sinar-Mu, berkatkan bumi ini agar makmur dan selamat. Satukan umat teguh agama di bawah naungan Yang Maha Esa, insan beriman juga bertakwa, jadi pedoman hidup manusia. Satukan umat teguh agama di bawah naungan Yang Maha Esa, insan beriman juga bertakwa, jadi pedoman hidup manusia. Ya Allah, lindungi hamba yang mengharapkan sinar-Mu, berkatkan bumi ini agar makmur dan selamat. Satukan umat teguh agama di bawah naungan Yang Maha Esa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ukhuwah dan salam kasih sayang untuk semua. Bersyukur kita kepada Allah SWT kerana dengan izin serta limpah kurnianya kita dapat bertemu di dalam program Road to Arafah ini. Yang berbahagia Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri, penasihat Pondok Darsa. Yang berbahagia Syekh Radhi Abdul Rahman, Mudzim Mahat Tahfiz Imam Asy-Syatibi. Yang berbahagia Datuk Ahmad Syuhami, mantan pengarah operasi haji Lembaga Tabung Haji. Yang dihormati Ustaz Azki Hafizi, CEO Smart IQ Quranic Center.
yang berusaha, Ustaz Bukhari, tenaga pengajar Mahatafis Ibnu Sina, semua hadirin dan penonton FB Live bagi program Road to Arafah yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya merujuk kepada maklumat Jabatan Perangkaan berkaitan statistik, penggunaan dan capaian internet buat masa ini telah menunjukkan penggunaan telefon pintar di Malaysia telah mencapai 92.2%. Peningkatan ini adalah seiring dan sejajar dengan pelan untuk meningkatkan literasi digital dalam kalangan masyarakat Malaysia. Sehubungan dengan itu, tabung haji tidak terkecuali daripada mengorak langkah yang sama untuk mendigitalisasikan perkhidmatan yang sedia ada dan juga produk-produk baharu tabung haji. Untuk makluman hadirin sekalian, jumlah pendeposit semasa tabung haji pada ketika ini adalah lebih kurang 8.3 juta orang pendeposit yang telah mempunyai akaun tabung haji dengan jumlah simpanan sebanyak 80.6 bilion ringgit. Dengan jumlah peratusan yang rendah ini, saya berpendapat jumlah sekitar 47% ini umat Islam ini sahaja yang telah membuka akaun di tabung haji. Berdasarkan harapan ini, saya mengharapkan ianya dapat ditingkatkan. Iaitu 47% ini dapat ditingkatkan. Kini bagi mengorak langkah baharu pembukaan akaun tabung haji telah dipermudahkan untuk ianya lebih cepat dan juga lebih senang kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk membuka akaun tabung haji secara maya atau lebih dikenali dengan nama Visual Account Opening atau VO. Atas faktor ini, besarlah harapan saya sebagai pengarah wilayah utara untuk melihat kenaikan peratusan umat Islam untuk membuka akaun tabung haji supaya ianya meningkat lebih tinggi ke arah 100% umat Islam Malaysia mempunyai akaun tabung haji. Pada pandangan saya, ibadah haji ini akan bermula dengan niat dan tindakan susulan dengan membuka akaun tabung haji dan seterusnya mendaftar haji bagi merealisasikan hasrat untuk menunaikan rukun Islam yang kelima ini. Adalah diharapkan semua pihak, khususnya yang belum ada akaun tabung haji, dapat memberi tumpuan di dalam perbincangan bersama anggota tabung haji nanti. Dengan ini, sebelum saya pergi lebih jauh, saya serahkan majlis kepada pengarah tabung haji Negeri Kedah, Tuan Haji Hanifah Kamarudin dan Ketua Pemasaran Tabung Haji Negeri Kedah, Tuan Haji Fahmi untuk meneruskan penerangan dan taklimat tentang produk-produk tabung haji. Dipersilakan Tuan Pengarah Tabung Haji Kedah dan Ketua Pemasaran Tabung Haji Negeri Kedah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Yang dihormati, lagi dikasihi Tuan Guru Syekh Muhammad Zainul Asri selaku penasihat Pondok Darsa. Yang dihormati Tuan Syekh Radhi Abdul Rahman Murid Mahatafis Imam Asyatibi. Yang berbahagia Datuk Haji Ahmad Suhaimi, mantan pengarah operasi Haji Tabung Haji Malaysia. Yang dihormati Ustaz Azki Hafizi selaku CEO Smart IQ Quranic Health Center. Yang berusaha Ustaz Bukhari selaku tenaga pengajar Mahatafis Ibnu Sina. Para asatizah, datuk-datuk, datin-datin dan tuan-tuan puan-puan penonton FB Live program Road to Arafah. Sebelum saya memulakan bicara, saya memperkenalkan diri saya Muhammad Hanifah Kamarudin selaku pengarah tabung haji di Kedah. Pertamanya, suka saya ingatkan agar tuan-tuan puan-puan agar sentiasa mematuhi SOP yang telah dikeluarkan oleh MKN dan KKM dalam usaha kita mengekang penularan wabak COVID-19 di Malaysia. Semoga Allah melindungi kita semua. Sehubungan dengan itu, selaras dengan tajuk norma baru di Tanah Suci, transformasi ke arah digitalisasi, Tabung Haji telah mengorak langkah dan memperkenalkan beberapa inisiatif produk dan perkhidmatan baru dalam talian
bagi memberi kemudahan kepada para pendeposit dalam musim pandemik yang sedang melanda kini di seluruh dunia. Merujuk kepada statistik Jabatan Perangkat Malaysia, capaian isi rumah terhadap peralatan dan perkhidmatan ICT di musim PKP adalah meningkat dengan jumlah penggunaan telefon pintar sebanyak 98.2%, manakala penggunaan internet sebanyak 90.5%. Ini menunjukkan satu angka yang tinggi dan seiring dengan pelan digitalisasi Malaysia. Seiring dengan kehendak dan keperluan masa kini dan di musim PKP, urusan haji, tabung haji telah dipermudahkan. Berikut adalah statistik utama tabung haji di mana jumlah deposit bersih adalah sebanyak 80.59 bilion dengan jumlah pendeposit adalah seramai 8.3 juta pendeposit. Walau bagaimanapun, peratusan umat Islam menjadi pendeposit tabung haji baru mencapai sebanyak 47% berbanding populasi Muslim di Malaysia. Besarlah harapan kami dan bersama tuan-tuan, puan-puan agar peratusan ini dapat ditingkatkan atau ke arah 100% umat Islam menjadi pendeposit tabung haji. Alhamdulillah, untuk makluman tuan-tuan, puan-puan, jumlah pengguna aplikasi online terjadi telah bertambah kepada 800,000 pengguna ketika ini. Merujuk kepada pendaftaran haji sehingga tahun 2021, jumlah pendeposit yang mendaftar haji hanyalah 40% sahaja. Hal ini menunjukkan tidak sampai 20% jumlah populasi di Malaysia yang mendaftar untuk mengerjai ibadah haji. Besar harapan kami di tabung haji agar lebih ramai pendeposit tabung haji mendaftar haji untuk menunaikan rukun Islam kelima. Di sini saya ingin menekankan kelebihan-kelebihan menyimpan di tabung haji. Yang pertama, mematuhi syariat Islam iaitu berkonsepkan wakalah, manakala pelaburan tabung haji perlulah melalui jawatankuasa syariah di tabung haji. Yang kedua, menyantuni para dulur rahman iaitu para bakal haji akan dihidangkan ilmu berkaitan ibadah haji serta memantapkan melalui kursus tabung haji seperti kursus asas haji, intensif haji dan perdana haji sebagai langkah penjagaan ilmu sebelum menjejak kaki ke tanah suci. Yang ketiga, setiap ringgit yang telah disimpan dijamin oleh kerajaan Malaysia. Yang keempat, agian keuntungan atau hibah dikecualikan daripada cukai. Manakala yang kelima, kewajipan zakat telah ditunaikan melalui zakat perniagaan tabung haji. Yang terakhir, tiada had simpanan di tabung haji. Seterusnya, saya serahkan kepada sahabat saya, Tuan Abdullah Fahmi, Ketua Pemasaran Tabung Haji Kedah untuk meneruskan talimat ini. Dipersilakan. Terima kasih Pak Haji Hanifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua penonton MCT Live bagi program untuk Arafah. Yang berbahagia Syekh Zainal Asri, yang berbahagia Syekh Rabi Abdul Rahman, yang berbahagia Tuan Haji Ahmad Suhaimi, yang dihormati Ustaz Azki Hafizi, yang berusaha Ustaz Bukhari, dan yang serta semua hadirin yang menonton FB Live Arafah yang dimuliakan Allah sekalian. Saya Fahmi Syahir, Ketua Pemasaran Kedah, akan menerangkan ringkas tentang perkhidmatan kini tabung haji kepada tuan-tuan yang diberkati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Seiring pada hari ini, norma baru tanah suci transformasi ke arah digitalisasi, pengurusan tabung haji juga telah memperkenalkan beberapa perkhidmatan dalam talian khas kepada pendeposit tabung haji dan memudahkan urusan yang mana semua ini banyak berlaku di kaunter-kaunter tabung haji. Ini adalah perkembangan yang baik kepada para pendeposit di mana tuan-tuan dapat melakukan transaksi dengan lebih mudah dan di mana sahaja transaksi boleh dilakukan. Antara transaksi dalam talian yang diperkenalkan oleh tabung haji adalah seperti tijari, virtual account opening, JomPay dan perbankan internet rakan strategik tabung haji iaitu Bank Islam, Maybank, Bank Rakyat dan CIMB. Walau bagaimanapun, tabung haji juga telah menambah baik urusan perkhidmatan kaunter mesra agar pendeposit lebih selesa untuk berurusan di kaunter-kaunter tabung haji.
Selain daripada kaunter tabung haji, tuan-puan juga boleh melakukan transaksi tabung haji di ATM atau CDM rakan strategik kami dan juga kaunter ejen kutipan tabung haji. Bagi pembukaan akaun tabung haji, kini ianya lebih mudah dengan menggunakan Virtual Account Opening (VAO). Tuan-puan hanya perlu mengisi dahulu maklumat peribadi tuan-puan di website Tijari di mana sahaja tuan-puan berada, dan apabila telah selesai mengisi maklumat yang berkenaan, tuan-puan perlu hadir ke kaunter tabung haji dalam masa 30 hari untuk pengaktifan akaun. Bagi proses pengaktifan akaun di kaunter tabung haji hanya mengambil masa 1 minit sahaja. Masa ini dapat disingkatkan daripada 20 minit sebelum ini kepada 1 minit sahaja. Memandangkan bakal pendeposit telah mengisi segala maklumat secara dalam talian dan telah disimpan di pengkalan data tabung haji. Pembukaan secara VAO ini boleh dilakukan untuk pembukaan akaun dewasa dan juga kanak-kanak. Bagi pembukaan akaun kanak-kanak, ibu bapa perlulah mempunyai akaun tabung haji terlebih dahulu. Bagi menjelaskan lagi pembukaan akaun secara VAO ini, marilah sama-sama kita tonton video ini. Ingin mendaftar untuk akaun tabung haji tetapi risiko pandemik dan polisi SOP semakin ketat? Jangan risau, anda boleh mendaftar secara dalam talian tanpa meninggalkan rumah anda. Senang sahaja, log masuk ke Tijari untuk memulakan proses pendaftaran. Selepas itu, isikan maklumat peribadi anda. Anda juga boleh memilih cawangan tabung haji yang terdekat di kawasan anda. Pastikan maklumat peribadi anda diisi dengan lengkap. Jika semua maklumat sudah diisi dengan betul, klik sah. Kemudian, status akaun tabung haji anda akan diberi melalui email. Kunjungi cawangan tabung haji terdekat anda untuk mengaktifkan akaun dalam tempoh 30 hari dengan MyCard dan deposit minimum sahaja. Dengan cara ini, anda akan mendapat keutamaan perkhidmatan dan proses pengaktifan akaun dalam masa seminit sahaja. Mudah kan? Jadi tunggu apa lagi? Jom daftar akaun tabung haji melalui Virtual Account Opening. Okey, setelah tuan-puan berjaya menjadi pendeposit tabung haji, tuan-puan jangan lupa pula untuk menggunakan aplikasi Tijari. Untuk pendaftaran Tijari, tuan-puan perlu melayari laman web www.tijari.com.my. Kemudian isi maklumat nombor kad pengenalan, nombor akaun tabung haji dan nombor telefon berdaftar dengan tabung haji. Apabila tuan-puan tekan butang hantar, tuan-puan akan menerima nombor TAC di telefon bimbit. Kemudian isi butiran seperti kata nama, kata laluan, nama pengguna dan negeri terkini dan tekan butang hantar. Kini tahniah tuan-puan. Tuan-puan adalah salah seorang pengguna aplikasi Tijari Tabung Haji. Untuk makluman tuan-puan, alhamdulillah, aplikasi Tijari TH baru-baru ini telah mendapat anugerah Malaysian Technology Excellence Award 2021 in Online Services. Sekiranya tuan-puan adalah pendeposit sedia ada tabung haji dan telah lama tidak mengemaskini maklumat peribadi dan nombor telefon terkini adalah tidak berdaftar dengan tabung haji dan berkehendak untuk pengaktifan Tijari, tuan-puan jangan risau. Kerana tuan-puan boleh mengemaskini maklumat peribadi dengan menghubungi tabung haji contact center THCC atau email kepada thinfo@lth.gov.my dengan mengemukakan salinan kad pengenalan, salinan 3 bulan bil telefon yang berdaftar atas nama pemohon dan perlu mempunyai alamat email sendiri. Dengan menggunakan aplikasi Tijari, tuan-puan boleh melakukan transaksi seperti pindahan simpanan tabung haji ke tabung haji, bank ke tabung haji secara FPX, semakan baki urusan haji dan kelab taha. Bagi urusan simpanan daripada bank ke tabung haji secara FPX, tiada sebarang caj yang akan dikenakan kepada pendeposit kerana caj akan ditampung oleh tabung haji. Kini, transaksi pindahan simpanan ke akaun tabung haji juga boleh dilakukan dengan menggunakan aplikasi JomPay.
dengan mengemukakan bila kod 60228, bila name tabung haji deposit dan reference 1 nombor akaun tabung haji 15 digit. Untuk transaksi secara jompe juga tiada sebarang charge yang akan dikenakan kepada pendeposit. Slide seterusnya ini adalah perkara yang sangat penting untuk kami sentuh dan perbetulkan mengenai persepsi segelintir masyarakat yang beranggapan akaun apabila telah membuka akaun tabung haji telah mendaftar haji. Tapi sebenarnya tidak. Bagi membolehkan tuan-puan mendaftar haji, tuan-puan perlu memiliki simpanan sebanyak RM1,300 di dalam akaun tabung haji dan bolehlah mendaftar secara ke kaunter tabung haji, aplikasi tijari, rakan strategik tabung haji dan menghubungi tabung haji contact center. Di sini adalah antara transaksi TH yang boleh dilakukan di rakan strategik tabung haji iaitu Bank Islam, Bank Rakyat, Maybank dan CIMB. Antara urusan uniteller yang boleh dilakukan di Bank Islam dan Bank Rakyat seperti pembukaan akaun tabung haji, simpanan tunai, simpanan cek, pengeluaran tunai, pindahan wang tabung haji ke tabung haji, pendaftaran haji, pengaktifan link kad ATM, pembatalan di link kad ATM dan penyata mini akaun tabung haji untuk 5 transaksi terakhir. Kini simpanan TH juga boleh dilakukan melalui ejen kutipan tabung haji seperti Pos Malaysia, Bank Simpanan Nasional, RHB Bank, Public Bank, AmBank, Bank Muamalat, Hong Leong Islamic Bank, Kuwait Finance House dan Affin Islamic Bank. Perkhidmatan seterusnya yang ingin saya sentuh adalah berkenaan perkhidmatan hibah amanah tabung haji. Hibah amanah tabung haji ini adalah merupakan satu perkhidmatan bagi kemudahan pembahagian harta hibah amanah daripada akaun simpanan tabung haji oleh pemberi hibah amanah semasa hidupnya kepada penerima hibah amanah atas dasar kasih sayang, secara sukarela tanpa paksaan dan tanpa mengenakan sebarang balasan serta berlakunya ijab kabul antara pemberi hibah amanah dan penerima hibah amanah. Harta hibah amanah ini akan dipegang oleh pemberi hibah amanah yang bertindak sebagai pemegang amanah dan akan diserah milik kepada penerima hibah amanah selepas kematian pemberi hibah amanah atau kepada waris penerima hibah amanah sekiranya penerima hibah amanah meninggal dunia terlebih dahulu. Okey. Jika tuan-puan telah menambah simpanan sebanyak RM5,000 untuk tahun ini ke akaun tabung haji, telah mendaftar haji dan telah mengaktifkan pendaftaran tijari, kini tuan-puan telah layak untuk cabutan bertuah bagi kempen simpan daftar dan menang tabung haji, yang mana cabutannya adalah pada bulan April, Julai, Oktober 2021 dan yang terakhir pada bulan Januari 2022. Nampaknya sampai di sini saja penerangan saya berkenaan perkhidmatan yang disediakan oleh tabung haji. Sekiranya tuan-puan mempunyai kemusykilan dan pertanyaan lanjut, tuan-puan boleh hubungi tabung haji contact center di talian 0362071919 atau boleh juga hubungi saya di talian 017-9400-075 dan pegawai saya seperti nombor yang tertera. Sebelum saya mengundurkan diri, kemungkinan Tuan Haji Hanifah mempunyai sedikit pesanan untuk tuan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Saya serahkan kembali kepada Tuan Haji Hanifah. Dipersilakan. Terima kasih Tuan Abdullah Fahmi Syari. Harapan bersama tabung haji dan tuan-tuan perempuan 100% penduduk Islam menjadi pendeposit tabung haji dan menyimpan di tabung haji. 100% pendeposit tabung haji mendaftar sebagai pengguna tijari, menggalakkan pendeposit tabung haji untuk menggunakan perkhidmatan perbankan internet, layan diri dan kaunter mesra. 100% dan pendeposit tabung haji mendaftar haji sebagai persediaan awal bagi merancang keperluan kewangan. Inilah harapan kami bersama tuan-tuan perempuan agar harapan ini dapat direalisasikan
dan marilah menuju kejayaan bersama lembaga tabung haji. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, lindungi hamba yang mengharapkan sinar-Mu. Berkatkan bumi ini agar makmur dan selamat. Satukan umat teguh agama di bawah naungan Yang Maha Esa. Insan beriman juga bertakwa, jadi pedoman hidup manusia. Satukan umat teguh agama di bawah naungan Yang Maha Esa. Insan beriman juga bertakwa, jadi pedoman hidup manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang akan jadi cerita saya pada hari ini adalah apa yang pernah kejadian di zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat ada diceritakan bahwa pada suatu hari kira-kira pukul 9 pagi sepenggalah matahari naik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan dari rumahnya, dari biliknya menuju ke dalam masjid beliau yang mulia di Madinah. Ketika itu biasanya ada juga orang yang sembahyang di masjid, sembahyang sunat duha. Tapi umumnya masyarakat sudah keluar dari rumahnya pagi-pagi bekerja menurut bidang masing-masing. Yang pergi bertani, yang pergi berniaga, yang pergi mengembalakan unta atau kambingnya. Tinggallah beberapa orang saja. Beliau lihat di sudut masjid ada satu orang pemuda sedang duduk tafakur termenung. Mukanya kelihatan muram saja, menunjukkan kesedihan yang terpendam di dalam hatinya. Rasulullah mendekat kepada pemuda yang tafakur itu. Setelah dilihatnya Rasulullah datang, dia pun menengadahkan muka. Rasulullah pun bertanya, "Mengapa di saat begini engkau duduk tafakur dalam masjid? Dan wajahmu kelihatan ada menampakkan kesedihan atau muram durja. Apakah yang engkau derita sekarang ini?" Jadi pemuda tadi menjawab, "Hazanun lazimatni ya Rasulullah wa duyunun." Artinya, aku ditimpa duka cita ya Rasulullah karena utang. Rupanya orang ini berutang. Utang telah lama, janji sudah dekat, persediaan buat membayar belum ada. Itu yang saya menungkan di sini ya Rasulullah. Dengan senyum Rasulullah menjawab, "Sudikah engkau kalau aku ajarkan kepadamu suatu bacaan? Apabila bacaan ini, yaitu berupa doa, engkau baca pagi-pagi, dan nanti petang-petang pun engkau baca pula dengan hati khusyuk, InsyaAllah hutangmu itu akan terbayar." Tentu pemuda tadi dengan besar hati menjawab, "Tentu ya Rasulullah. Aku senang sekali kalau dapat engkau ajarkan kepadaku apakah doa itu."
Lalu Rasulullah membacakan, mengajarkan kepada pemuda itu doa ini. Inilah yang akan saya bacakan pula, mudah-mudahan kita semuanya dapat pula mengambil bacaan ini menjadi bacaan kita. Kita baca pagi, kita baca petang. Apa bunyinya? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasli wa a'udzubika minal bukhli wal jubni wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahrir rijal. Sebelum kita uraikan atau kita tafsirkan artinya satu demi satu, baik kita artikan secara keseluruhan lebih dulu. Artinya ialah, ya Tuhanku, aku berlindung kepada Engkau daripada ini. Lalu disebut 8 banyaknya. Yang pertama, aku berlindung kepada Engkau daripada duka cita, daripada kesusahan dan duka cita. Susah dan duka cita, sudah 2. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada malas, daripada lemah dan malas, jadi 4. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada bakhil, berat mengeluarkan wang, dan daripada pengecut atau penakut, sudah 6. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada pengaruh berutang dan daripada kekuasaan orang lain atas diri kita sehingga kita tidak mempunyai kemerdekaan pribadi lagi. Inilah 8 yang diminta kepada Tuhan. Moga-moga kita jangan diserang oleh penyakit ini. Karena kalau ada ini penyakit yang 8 perkara, itu kita mempunyai pribadi yang lemah. Tidak mempunyai lagi personality yang dapat tegak. Padahal dalam didikan agama kita, tempat kita takut cuma satu, yaitu Allah. Yang lain tidak ada. Yang pertama, susah. Apabila orang telah susah, pikirannya pun sudah tertumbuk. Jalan untuk maju tidak ada lagi. Padahal dalam kehidupan itu, manusia tidak akan berjalan di atas jalan yang datar saja, yang bertaburkan kembang. Kehidupan itu mendaki, menurun, melereng, berenang, melalui ombak dan gelombang. Itu pasti dalam hidup. Apa yang disusahkan? Kusut, tak ada kusut yang tidak selesai. Keruh, tak ada keruh yang tidak jernih. Apabila fikiran kita telah susah lebih dulu, maka gelaplah jalan yang kita tempuh ke muka dalam kehidupan tadi. Yang kedua, kita disuruh berlindung kepada Allah daripada duka cita. Yang menyebabkan orang duka cita itu memang banyak. Misalnya, kehilangan barang yang disukai, kematian orang yang disenangi, bahaya yang datang dengan tiba-tiba. Orang yang ditunggu sudah lama tidak datang. Barang yang dicari tak bertemu, dan lain-lain sebagainya. Lalu tumbuh hazan, duka cita.
Kalau kesusahan menjadikan soal yang kita hadapi jadi kusut, kedukaan menyebabkan jalan yang kita tempuh jadi gelap. Nah, ini dua hal yang bisa menghambat, menjadi rintangan bagi manusia di dalam kehidupannya. Lalu yang ketiga, aku berlindung kepada Engkau ya Allah minal ajaz. Lemah. Lemah apa? Lemah pikiran. Tidak ada energi lagi. Tidak ada inisiatif lagi. Menyerah saja. Lemah. Belum dihadapi suatu soal, hati lebih dulu sudah lemah. Merasa itu soal terlalu besar. Padahal kalau dihadapi, tidak ada kusut yang tidak terselesaikan, tidak ada keruh yang tidak terjadikan. Yang lebih berbahaya lagi. Yang keempat, apa? Malas. Kalau sudah malas, apa yang akan dikerjakan lagi? Kita duduk saja termenung-menung dalam kemalasan. Lalu angan-angan banyak, cita-cita mati. Angan-angan hendak terbang, padahal sayap tidak ada. Angan-angan hendak mempunyai ini, hendak mempunyai itu, hendak mempunyai Mercedes-Benz, hendak mempunyai rumah besar, tapi ikhtiar tidak ada. Sebab itu ada pepatah dari orang tua-tua kita di zaman dulu, dikatakannya, mati, ini zaman penjajahan dulu nih. Mati Belanda karena pangkat katanya. Mati Cina karena kaya katanya. Mati Keling karena makanan katanya. Mati Melayu atau Indonesia karena angan-angan. Ini dia. Angan-angan karena malas saja, berangan-angan. Tapi malas. Jadi tidak jadi. Dan itu membentuk juga kepada diri kita. Orang pemalas itu jalannya lunglai saja, matanya muram saja, tak jauh dia memandang. Nah, ini penyakit. Itu 4 penyakit. Lantas dikatakannya lagi yang nomor 5 dan nomor 6. Wa a'udzubika minal bukhli wal jubni, dan aku berlindung kepada Engkau daripada bakhil dan pengecut. Ini lebih berbahaya lagi. Dikumpul-kumpulnya harta banyak-banyak, maksudnya tadi hendak menguasai harta itu. Lama-lama dengan tidak disadarinya, harta itulah yang menguasai dia. Dia menjadi bakhil. Siang malam tidak ada kesenangan, cuma sibuk cari uang. Kemudian simpan banyak-banyak. Gunanya dia cuma mengumpul itu saja. Akhirnya, berapa banyaknya orang yang mengumpul harta banyak-banyak, faidahnya tidak didapatnya. Saya ingat cerita dahulu 40 tahun yang lalu ketika saya masih tinggal di kota Medan. Ada satu orang kaya mengumpul harta. Terkenal dia kaya di Medan, beberapa buah rumah. Puluhan rumah yang dipersewakannya. Dan ada lagi harta-harta yang lain. Dia berjalan di jalan raya kota Medan itu dengan jalan kaki pakai payung satu. Padahal orang sudah mulai membeli mobil. Entah Cadillac lah, entah Chevrolet lah. Model-model yang terkenal sebelum perang.
anaknya mengambil faidah dari kekayaan ayahnya. Dia beli mobil dengan uang ayahnya. Lalu orang bertanya, "Tuan, anak Tuan sudah naik mobil, Tuan masih jalan kaki." Apa jawab si bakhil tadi? "Saya anak orang miskin, anak saya anak orang kaya," katanya. Nah, inilah orang yang bukan lagi mencari harta buat menguasai harta itu, tetapi dia mencari harta buat dikuasai oleh harta itu. Yang nomor 6 lebih jahat lagi. Apa? Jubun, pengecut. Pengecut ini menjadikan separuh dari kehidupan manusia menjadi gagal. Ada pepatah orang, kalau engkau berniaga atau berusaha, meskipun modalmu tadinya tidak ada, asal engkau berani, itulah modal utama dalam hidup. Sesuai dengan pepatah Melayu atau pepatah Indonesia lama, dia katakan, putuslah tali layang-layang, robek kertas tentang bingkai. Hidup jangan mengepalang, tidak kaya berani pakai. Hidup jangan mengepalang, tanggung-tanggung jangan. Tidak kaya berani pakai. Keberanian itu adalah modal. Sebab itu kalau orang rugi berniaga, itu belum rugi. Yang penting berani. Karena adat perniagaan itu tidak saja beruntung, rugi juga kadang-kadang. Tapi kalau keberanian yang hilang, separuh daripada kekayaan tadi sudah habis. Walaupun masih banyak ada, tapi keberanian tidak ada, separuh sudah habis. Akhirnya, walaupun kekayaan besar, tapi kepercayaan hilang, itu namanya habis, tidak ada lagi. Walaupun berjuta yang tinggal dalam tangan, tapi orang tidak percaya. Apa lagi artinya? Sebab itu yang pertama sekali modal itu keberanian menghadapi hidup. Ini 6. Yang ke-7 dan 8, wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahri rijal, dan aku berlindung kepada Engkau ya Ilahi daripada pengaruh utang. Hutang itu, itulah anak muda yang duduk di sudut masjid tadi, dipengaruhi oleh utang. Sampai Rasulullah sendiri pun mengatakan, iyyakum wad-daina. Jagalah supaya kalau sedapat-dapatnya jangan sampai berutang. Bisa juga berutang kalau keberanian tidak ada, dan berani itu membuka jalan buat mencari bayarnya. Tetapi kalau pengecut berutang lagi, itu payah buat membayar. Sebab itu Nabi mengatakan, iyyakum wad-daina. Saya akan sedapat-dapatnya elakkanlah supaya jangan berutang. Fa'inau hamun bil-laili wa mazallatun fin-nahari. Hutang itu susah pada malam hari, mata tidak mau tidur. Dengan apa imbangan hutang tadi, berapa utang, berapa yang akan diterima, sehingga mata tidak mau tidur malam itu memikirkan hutang. Akhirnya mazallatun fin nahari, kalau siang hari badan berasa hilang, tak berani keluar dari rumah. Kota Jakarta yang begitu besar, bersilang siur, jalan-jalan raya, jalan Tamrin, Diponegoro, Imam Bonjol, Cut Mutia, dan lain-lain nama jalan. Ada orang yang jalan itu bertambah lama, bertambah kecil jumlahnya. Kalau orang lain mempunyai 100 macam jalan, dia paling tinggi cuma 2 saja jalan yang dapat jalani. Jalan dari rumahnya ke tempat
yang tertentu. Ke lain dia tidak berani. Kenapa? Karena ada tempat dia berhutang. Jadi dikatakan dalam hadis itu, orang berhutang malam tak mau tidur, siang malu sama orang. Takut akan ditanyai, takut akan dicari. Ataupun dia berbenam di rumah, datang orang menunggu piutang. Dia bilangkan kepada pembantunya atau kepada anaknya, katakan bapak tidak di rumah. Anak yang tolol atau pembantu yang tolol menjawab, mana bapak? Dia suruh bilangkan bahwa bapak tidak ada di rumah. Kata anak tadi, betapa susah. Lantas yang nomor 8, wa qahrir rijal. Kita tidak mempunyai lagi kemerdekaan diri buat menyatakan perasaan kita. Karena kita segan kepada orang. Kita terlalu banyak berutang budi kepadanya. Kita terlalu banyak mendapat hadiah daripadanya. Kita terlalu banyak dan lain-lain. Sehingga mulut kita jadi tertutup. Tak dapat bercakap lagi. Ditekan oleh hutang budi kepada orang tadi. Kemerdekaan diri tidak ada lagi. Inilah 8 perkara yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada pemuda yang duduk tadi. Dapatlah kita mengambil pedoman dalam kehidupan kita sendiri bahwa yang amat penting lebih dahulu ialah kemerdekaan jiwa. Kalau sekiranya di dalam negara yang telah merdeka kita sama sekali menyorakkan, meliuk lambaikan kemerdekaan di mana saja kita pergi. Tapi banyak orang yang lupa negaranya telah merdeka, dirinya sendiri telah menjadi terjajah. Bukan Belanda, karena Belanda sudah lebih 30 tahun pergi meninggalkan negeri ini. Dan bukan bangsa yang lain, tapi penjajahan yang datang daripada sifat-sifat yang lemah yang kita katakan tadi. Kesusahan. Kalau kesusahan kita perturutkan, jalan yang kita tempuh menjadi buntu. Kita tak tahu lagi kemana akan pergi. Susah. Pagi susah, malam susah. Sehingga kusut benang itu tak tahu lagi jalan keluar. Padahal pangkal dari kesusahan itu bukan dari luar, tapi dalam jiwa kita sendiri, dalam dada kita sendiri. Yang kedua, dikatakan duka cita. Saya teringat kepada satu pantun Melayu atau pantun Indonesia. Dikatakannya, kalau berpiduk jangan bermenung. Kalau bermenung riak pun tiba. Kalau duduk jangan termenung. Kalau termenung hati pun iba. Kalau hati sudah iba, jalan tertumbuk. Sampai ada juga pepatah nenek moyang kita, hati yang marah mendorongkan, hati yang iba menjauhkan. Sebab itu haruslah kita bersedia membesarkan jiwa kita sendiri. Marfu'ar ra's, maufurul kiramah. Kepala terangkat, harga diri dijaga. Itu kemudian dikatakan yang kedua, al-ajaz, lemah, al-kasal, malas. Kelemahan ini juga ada yang karena penyakit. Kenapa lemah saja? Kenapa tiap-tiap pekerjaan yang dihadapi pesimis yang timbul sehingga timbul malas? Kalau perlu, kita pergi kepada dokter.
terutama psikiater, kita tanyai di mana segi kelemahan ini. Karena kelemahan jiwa, kemalasan, malas dan lemah itu dari jiwa pangkalnya. Ahli-ahli ilmu kesehatan yang telah mendalam mengetahui hubungan antara rohani dengan jasmani kita, sehingga timbul ilmu yang dinamai psikosomatik atau psikoterapi, menganalisa jiwa dari mana seginya, maka timbul lemah, maka timbul malas. Di sini kita memerlukan kuatnya energi. Sebab apabila manusia mempunyai jiwa yang besar, pekerjaan yang besar pun dipandangnya kecil. Tetapi apabila manusia mempunyai jiwa yang kecil, pekerjaan yang kecil pun dipandangnya besar. Kita misalkan saja kedua orang pemimpin yang kita cintai dan kita hormati. Proklamator kita Bung Karno dan Bung Hatta. Mereka mempunyai jiwa-jiwa yang besar. Sebab itu mereka memproklamirkan kemerdekaan Indonesia. Indonesia yang besar yang terjadi daripada puluhan ribu pulau. Dengan 45 kata perkataan, 45 patah perkataan. Dengan ini kami menyatakan kemerdekaan Indonesia. Tapi kalau beliau misalnya orang yang berjiwa kecil, dia akan bertanya, bagaimana bisa Indonesia merdeka? Kita sudah miskin, melarat, dulu dijajah Belanda, kemudian ditekan Jepang. Kapan dia mengkaji itu pekerjaan yang detail-detail, yang kecil-kecil, dia anggap itu besar. Ini misalnya. Maka orang-orang yang ajaz, yang lemah, atau yang kasar, yang pengecut, yang pemalas, tidak dapat mengerjakan pekerjaan yang besar-besar. Kemudian yang kelima dan keenam, wa a'udzubika minal bukhli, aku berlindung kepada engkau daripada bakhil, menerima mau banyak-banyak, mengeluarkan paling sedikit. Dia anggap, sebagaimana saya katakan tadinya dia menguasai harta. Akhirnya dengan tidak disadarinya, dia yang dikuasai oleh harta. Akhirnya orang yang begini kerjanya cuma mengumpul-ngumpul harta saja. Kumpulkan harta banyak-banyak, kemudian Tuhan memanggilnya kembali ke akhirat, mati, tidak ada harta tadi yang dibawanya. Tinggal menjadi perselisihan di antara anak dan cucu. Di hari-hari yang pertama, anak tadi menangis. Ayahnya telah mati. Tapi di hari yang kedua dan ketiga, dia tidak menangis lagi. Dia berpikir, di mana kunci ditaruh ayah? Di mana simpanan ayah? Berapa peninggalan ayah? Lalu dia berkelahi. Anak tadi. Nah ini, karena si ayah tadi bukhul, bakhil. Nikmatnya orang lain yang merasai, dia sendiri sengsara diperintah oleh hartanya itu. Apatah lagi yang keenam, jubun, pengecut. Dia berjalan siang, dia berjalan malam hari. Kelihatannya olehnya pohon kayu bergerak-gerak. Disangkanya itu hantu. Dia lari terus. Bertambah lari, bertambah takut. Akhirnya dia pingsan karena sudah lari. Dia tidak ada apa-apa oleh orang yang berani. Ini orang yang gagal di dalam perjalanan hidupnya.
karena penakutnya, karena pengejutnya itu. Padahal di dalam keterangan agama sendiri, orang-orang yang beriman kepada Allah dikatakan la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan engkau merasa lemah, jangan engkau merasa duka cita, jangan engkau merasa pengecut. Engkau tinggi kalau engkau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan iman kepada Allah taala itu kita melihat alam dalam keindahannya, dalam kekecilannya. Yang besar cuma Allah. Kita tidak takut karena tidak ada satu bahaya yang akan menimpa kepada diri kita kalau tidak Tuhan yang menentukan. Ini pokok tuan-tuan para pendengar kaset yang saya muliakan. Kemudian di nomor 7 dikatakan kita berlindung kepada Allah daripada pengaruh hutang. Alangkah kecilnya jiwa orang apabila dia telah berutang kepada orang lain. Dibikin janji tanggal sekian akan dibayar, tanggalnya sudah dekat, persediaan belum ada, lalu timbul kecil jiwa sekali lagi. Apatah lagi qahri rijal yang nomor 8. Yang ke-8 sebagaimana telah kita uraikan tadi ialah qahri rijal, pengaruh orang lain kepada diri kita sendiri. Sehingga kita tidak berani lagi menyebut kebenaran. Tidak berani lagi mengatakan yang hak. Lidah telah tertutup. Mulut telah penuh dengan air sehingga tidak dapat dibuka lagi. Segan. Kita sudah terlalu banyak berutang budi kepada orang. Walaupun sudah jelas perbuatan orang itu salah misalnya, kita tidak berani lagi menegur. Dengan demikian timbullah di dalam masyarakat apa yang disebut dalam bahasa Arab munafik, yaitu lain di mulut, lain di hati. Hati mengatakan perbuatan orang ini salah, tapi mulut mengatakan, bagaimana pikiran saya, bagaimana pendapat Tuan sekarang tentang perbuatan saya ini. Baik Bapak, ini bagus Bapak, itu sudah betul Bapak. Padahal tidak. Ini kecelakaan yang nomor 8. Kita minta kepada Allah supaya kita dilepaskan dari pengaruh-pengaruh orang, pengaruh manusia. Sehingga kita tidak berani lagi menyebut apa yang benar itu. Padahal di dalam hadis dikatakan qulil haqq walau kana murran. Katakan yang benar itu walaupun pahit sekalipun. Ini murah menyebutnya, tetapi kalau jiwa sudah tertekan tidak berani menyebutnya lagi. Para pengikut kaset yang tercinta, itulah 8 perkara diperingatkan, dituliskan, diajarkan, disuruh hafal oleh Nabi kepada pemuda yang beliau dapati termenung duduk seorang diri tadi. Dengan patuh dia turuti kehendak Nabi, dia baca itu tiap pagi, dia baca itu tiap sore, dia pahamkan apa isinya. Lalu timbul energi baru dalam dirinya, semangat yang baru. Langit pun kelihatan cerah, bintang pun kelihatan berkelap-kelip, matahari pun kelihatan bercahaya, dan dia sudah melihat kehidupan ini dengan mata yang terang. Kemudian dia bertemu dengan Nabi, ya Rasulullah, saya mengucapkan terima kasih. Penyakit-penyakit tak ada pada saya lagi, utang saya sudah terbayar, dan saya akan memulai hidup yang baru.
Inilah jawab dari pemuda tadi. Dan inilah jadi pedoman pula bagi kita kaum muslimin. Kalau kita terjadi pada diri kita beberapa hal, salah satu dari yang 8 perkara itu. Baca doa ini pagi, baca doa ini petang, lalu berusaha. Jangan cuma berdoa, berusaha, berdoa dan berusaha. Allah akan membukakan kepada kita pintu rahmatnya, memberikan nikmatnya yang berlipat ganda, sehingga segala sesuatu yang di kiri kanan kita menjadi kekayaan, menjadi inspirasi buat maju ke depan di dalam kehidupan ini. Bapak-bapak, saudara-saudara pendengar kaset yang saya muliakan, moga-moga pengaruh dari hadis ini, daripada doa ini masuk ke dalam diri saudara, dan saudara menjadi orang muslim dan merdeka yang sejati. Sekianlah pandangan saya. Ya Allah, lindungi hamba